okay, ni SP kontot kita try macam mana, ada kena tak geli-geli. Geli-geli. Yes, kena. Tu dia. Yes, siapa cakap SP kontot tak boleh? Oh, good size. Yes. Tu dia besar. SP kontot. Oh, kasar. Yes. Yes. SP kontot. Tu dia. SP kontot, babe. SP kontot. Itu yang penting, jangan buang SP walaupun dah pendek. Masih boleh pakai. Kelebihan guarantee strike.